Bila malam aja, macam bila teman meraya di Jet City. Fate mempunyai kuasa untuk mengawal Soul J. Ini ialah pasifnya. Ketika ditembok, serangan asasnya berubah daripada serangan mili kepada serangan jarak jauh. Dia turut mendapatkan rangsangan kelajuan pergerakan ketika berjalan di tembok. Dengan skill satu, Fate boleh meluru sekali dan melambung musuh di laluannya. Dia turut mendapatkan dua serangan asas dipertingkatkan setiap satunya mengakibatkan damage terhadap musuh dan memulihkan kesihatannya. Skill dua Fate juga penting ketika dia berada di tembok. Dengan menggunakannya, dia boleh beralih antara tembok-tembok berdekatan. Ultimate Fate membawa kesan parah, menanda dan mengakibatkan damage terhadap musuh berdekatan menggunakan ultimate dapat mengakibatkan damage terhadap musuh dan memulihkan kesihatannya 4 kali ganda. Jika kesihatan musuh rendah, serangan akhir akan mengalahkan mereka dengan serta-merta. Apabila Fade berada di atas tembok, dia boleh menggunakan skill ini untuk turun dari tembok itu. Ini ialah skill standard Fade. Dia menggunakan skill 2 untuk turun dari tembok, kemudian menggunakan serangan asas jarak jauh untuk poke musuh. Jika musuh melarikan diri, dia boleh menggunakan skill dua untuk melompat antara tembok lain dan terus menyerang mereka dengan serangan asas jarak jauh. Selepas menumpaskan sebahagian besar kesihatan musuh, dia menggunakan ultimate untuk melompat turun dari tembok dan menandakan musuh. Sementara itu, dia menyelit skill satu yang diikuti dengan serangan asas dipertingkatkan untuk mengenakan lebih banyak damage. Akhir sekali, dia menggunakan fasa kedua ultimate-nya untuk menghapuskan musuh pada kesihatan rendah. Combo skill ini lazimnya memanfaatkan serangan asas jarak jauh dari atas tembok untuk poke. Kemudian skill dua untuk melompat antara tembok. Selepas itu, ia mengenakan fasa pertama ultimate dan skill satu untuk meluru dua kali ganda dan mengakibatkan berbilang damage terhadap musuh. Ingat bahawa semakin rendah kesihatan musuh, semakin berjaya penggunaan fasa kedua ultimate ketika penghapusan musuh. Dia perlu fokus untuk menaik taraf skill 1 pada awal perlawanan untuk meningkatkan kelajuan junglingnya. Pada level 2, dia boleh mula memanfaatkan tembok untuk bergerak lebih pantas, memudahkannya untuk jungle dengan lebih berkesan. Selepas membuka ultimate pada level 4, kemandirian dan keupayaan penghapusannya menjadi lebih stabil. Dia boleh menggunakan skill 2 untuk melompat antara tembok dan membantu rakan pasukan dengan cepat memudahkan mereka untuk meningkatkan kelajuan di laluan. Andai kata Faye menjadi lembek, lebih baik untuk dia membantu Pope dalam pertempuran pasukan dengan serangan asas dari tembok. Sebaik sahaja musuh menggunakan skill luruan teras mereka, dia boleh menggunakan ultimate untuk menandakan musuh sebelum mengakibatkan damage terakhir. Apabila dikejar, dia boleh menggunakan skill dua untuk melompat dari tembok ke tembok untuk melarikan diri. Matlamat paling utama Fate pada awal permainan ialah farming. Dengan memanfaatkan kelajuan daripada skill 2, dia juga dapat membantu rakan sepasukan meningkatkan kelajuan di laluan mereka. Keupayaan output damage jarak jauh Fate memberikan rangsangan hebat pada pertengahan hingga lewat permainan dengan bonus kelengkapan. Tetapi dia masih perlu memanfaatkan tembok untuk bergerak dan mengenakan damage di samping rakan sepasukan. Setelah pup musuh sehingga kesihatan rendah, dia boleh menyapu dan menghapuskan musuh. Kalau nak ikut cakap demo tu, eh, susah berbenar. Lebih baik lupakan je semua ni dan hidup bebas.